Hello, hello! Welcome back to my YouTube channel. Cerita ke kat mana? Dah pakai macam ni, cerita ke kat mana? We at the beach! Yeah, Nunu sampai dekat Ganu guys. Kita orang dekat Bidong View Resort. Kita baru sampai, nak check in. But tak boleh nak masuk lagi sebab belum pukul 3. So, we decided to go makan dulu. So, kita pergi makan. Bye! Macam-macam lawak dia. Dan dia tunggu air. Kita ada semua sedap ais. Ini ayam masak Thai, ayam masak kicap, kuah kari ikan. Itu macam masak tiga rasa pun ada. Dia ikan goreng dan kuah lemak. She's so hungry. Look at her face. Kacam. Cuba nak buka ayam. Kena sudah garbu. Look at how the sudut turns out. Hello. We're done eating. Saya dah habis makan. So sekarang nak pergi pasar. Pasar Mayang tak silap apa nama dia. Sedap weh makan sini. Sedap sangat-sangat. Me love. Bukan me love. I love. Love it so much. Sedap. Let's go to pasar. Jadi pergi pasar tengah mall. Pemberatu beri yau-yau. Our feet coklat. This Patricia's. She love pistachio sauce. Okay, mine. I nak biscoff. And I nak mango. Where are you pointing that head? And then sauce biscoff juga. Yeah, that's mine. Love. Tengoklah dia ni guys. Kita nak recover tak tenang. Kita pergi mana? Kita dah makan yau-yau, kita singgah Zeus. Lepas Zeus, kita kat Guardian. Kita kat Guardian, lepas tu nak pergi mana? Pergi kedai buku. I can't wait to jump in the pool. Hari ni ke pool? Itu. Bought a body wash. Two different smells. JJ. Ah. JJ. Caramel JJ. Bukan JJ. JJ no. Tak kena sebut lah. Kita ada donut. Kita ada burger. Ini air lychee dengan strawberry. Kali berapa minum hari ni? Makan dan minum. Makan-makan. Nak buat lah tak boleh sebab tak ada line. 2 hours later. Muka-muka masing-masing baru bangun tidur. Kita dah sampai kat hotel. Baru boleh masuk. Sekarang pukul 4. Dah pukul 4 guys. Kita orang nak solat. Nak rest kejap. And then nak make up baru. Pergi the beach. Nak on. Her with her gajah man. So I catch you guys. Bye later. Bye. This is Patricia. Look at her. Her with her gajah. This is her comfort. This is how she de-stress. Yeah. Got my coffee as well. Oh my god, the view. Oh, love. The cat. The cat. All I do is run back to you. Lama tinggalkan vlog ni, kesian eh. Tapi tadi I dah habis solat semua, makeup balik, dah bersiap. Kita orang nak dinner. This is our last plan of the day. Dah penat sangat.
So yeah, this is the end of the day. Makan dinner and then balik hotel. View sini sumpah lawa. Like, let me show you. Macam dalam filem. Look at the background, like what? Nak makan, bye bye. Kita dah habis makan, dah habis dinner. Oh, sekarang main tepi jalan lah. Kita dah nak balik hotel and then rest. That's the end of day one. Kita dah berjalan daripada pagi tadi. Oh my god, tak cukup rest sebab tu. Sambung besok for day two. Stay tuned, bye, bye. Hello everyone, good morning. It is day two dekat Terengganu. Sekarang pukul sekarang pukul 10. Pukul 10 ke? I don't have 10 kan? 10:07. So pukul 10 7 minit. We decided to go swimming today. Semua orang dah tukar baju. Tukar baju swimming. I pun nak pergi beach juga hari ni. So that's the plan. Nanti baru nak keluar. So yeah, go swimming. Bye. Say bye. Bye. On our way to the beach. Kena lalu all the way here. Tak boleh nak lintas. Banyak ni kena jalan guys. It's 10 in the morning. So supposed to be tak panas macam ni. Kita dah sampai. What are you doing? This is the beach. So cantik. I know right? So kita jalan daripada situ. Oh, duit kena jalan sini. And then pusing sini. Ha. Tapi hari ni so panas walaupun pagi. Ah, so peaceful. Rumah nak mati. Macam mana kepala. Swimming, so now kita nak pergi mandi. So jom kita buat transition. 1, 2, 3, 4. Nampak transition menjadi guys. Awal kan? Okay, sekarang nak pergi mana? Nak pergi cafe ke nak pergi pantai? Aku tak sure. Cool lah. Kita sambung nantilah sampai tempat dia. Bye. Outfit of the day. Hi, I dah sampai dekat cafe kopi payung. I guess that's the name. Kat belakang ni. But then now I nak beli keropok leko dulu. So that kita boleh minum-minum makan keropok leko. Unreal. Unreal. Macam-macam ada hari. Ada telur. Tuan ni sekerap bumi lagi. Telepon naik ke sini. You nak tanya berapa harga ke? Thank you.
just swing the bag. So I don't die. Okay, better. So now, adventure kita hari ni memang sangat lasak. That's why I pakai macam gini. Yeah. We're going to ride a horse. Yeah. But which horse? I don't know. So we'll see which one. Kita nak cari tempat makan right now. So, first kedai, kita tengok macam mana. So, ni nama dia Cafe Dayang Laris Manis. Kita nak main dia. Kalau nak makan tu macam